rekan-rekan yang saya muliakan. Satu penghormatan bagi saya untuk bersama-sama mendengar pandangan dan hujah pengusi DAP Saudara Lim Guan Eng dan juga dasar dan ala di DAP oleh saudara saya Anthony Lok. Tuwi la ping ta ja hau. bandakam. Baik. Semalam saya di Kongres Anjuran Mara untuk bicara keluhan masyarakat Melayu Bumi Putera dan masa depan. Hari ini saya dalam Kongres DAP. Itu saja akan memberi gambaran bagaimana sukarnya mengemudi negara yang pelbagai kaum pelbagai agama dan pelbagai dasar. Tetapi satu prinsip yang sama yang dibicarakan oleh rakan saya tadi ialah dasar kita mesti tuntas atau konsisten. Kerajaan Madani mesti mewakili aspirasi denyut nadi perjuangan rakyat Malaysia keseluruhannya. Semalam saya harus beri jaminan. Tatkala mereka memberikan usul wakaf mara madadi. Bagi yang perhati, dia akan lihat anjakannya. Kalau dulu kita bicara soal bantuan semata kepada Melayu Bumiputra. Semalam kita usulkan supaya anak-anak kelahiran Mara, UITM, College Mara, Giat Mara, usahawan dan peniaga Melayu Bimutra yang telah mendapat ganjaran dan bantuan selama ini harus memula dengan memberikan sumbangan balik kepada negara melalui MARA. Ini pendekatan baru saudara kerana kita Mau memberikan keyakinan bahawa dalam dasar kerajaan madani kita tidak pikirkan sesiapa. Saya beri penekanan semalam kerana naratif di luar sana tidak ada kecaman tentang dasar negara. Walaupun dia kata kita tidak buat apa-apa. Tidak ada skandal yang melibatkan pimpinan negara, rasuah atau penyalahgunaan kuasa. Yang ada ialah memperalatkan isu kaum. Bahawa kerajaan ini lemah kerana tunduk kepada kuasa parti-parti khususnya di AP. Itu saja naratifnya. Apakah mereka tak kenal di AP? Dia kenal. Dalam pakatan rakyat dulu Hampir 15 tahun Pas bersama DAP Semasa PH Di bawah Tuan Mahathir Orang-orang yang sekarang bersatu Itu pernah duduk Semeja Dengan pimpinan DAP Apakah luahan mereka itu Luaran, luahan Kenyataan yang benar, tidak Luahan golongan yang desperate Ini yang dikatakan desperados dalam politik. Tidak ada dasar, tidak ada kritikan dasar, tidak ada cadangan baru tetapi bawa gendang lapuk lama yaitu menakutkan golongan Melayu tentang kemarahan kelompok Cina. Apalagi yang diperjuangkan dengan lambang DAP dari sebab itu dalam majlis itu yang keseluruhannya masyarakat Melayu butera, kita tegaskan tidak ada hasrat men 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 menyisihkan golongan ini malah langkah-langkah diambil supaya ada langkah untuk mengangkat martabat mereka dengan usaha mereka sendiri dengan pengorbanan mereka sendiri. Dengan sumbangan mereka. Hari ini saya berdepan dengan rekan-rekan saya dalam DAP. Dan saya tegaskan apa dia keunikan dan kesemuan DAP. Ini DAP walaupun naratif di luar sana dipermainkan hanya isu kaum tetapi percayalah ya dalam sejarah politik tanah air. DAP dan pimpinan Kit Siang, Chen Man Hin, Karpal Singh ketika itu. Termasuk patu yang disebut. Itu yang dikatakan suara denyut nadi rakyat. Voice of conscience. Soon after independence. Of course they were Voices, expression about fault lines in the government, issues of corruption, poverty, inequality. But DAP became, through prominent leaders, courageous, outspoken, had to undergo oppressive, draconian, under draconian laws. They were the voice of conscience, talking about democratic accountability, talking about transparency, and exposing corruption involving political leaders at that time. I salute them because they created and began this mass education of Malaysians, particularly among the young, what governance is all about. saya <laughs> tidak. memilih untuk apologetik dan defensif. Saya nak semua orang dengar. Bukan saja masyarakat Cina atau India. Tetapi masyarakat Melayu umumnya. Berpendekatan dengan DAP. Itu pendekatan untuk mengangkat martabat negara. Mengukuhkan institusi, governance dan democratic accountability dalam negara kita. Dan untuk berjaya, kita perlu dukungan dan penyertaan semua kaum semua rakyat negara ini negara ini tidak boleh mengikuti rentak yang berlaku di banyak negara-negara lain di mana ada masyarakat pelbagai kaum mana ada negara di dunia di mana percaturan dan pertembungan antara kaum dan agama berterusan yang boleh maju dan stabil tidak ada jadi kita ada pilihan boleh jadi hero kaum. Boleh bawa pandangan chauvinistik. Boleh pertahankan kefanatikan kaum dan agama atau menyelamatkan bangsa dan negara. Saya ucap terima kasih. Kerana rakan-rakan dalam DAP membuat pilihan seperti kami juga dalam keadilan dan dalam amanah dan sekarang UKU. Dan sekarang dalam rakan, -rakan kita, AMNO, GPS, GRS, sekurang-kurangnya memberikan dukungan berdasarkan prinsip ini. Bahawa negara ini mesti tegak atas landasan yang betul. Ya, tidak mudah. Sebab itu saya mulakan dengan menyatakan semalam saya dengan Perhimpunan Melayu dan hari ini dengan DAP yang pada persepsi orang Melayu itu tidak mendukung suara Melayu. Tapi ini kita harus navigate. Pertama, nyatakan yang benar. Kedua, nyatakan dengan berani dan tegas. Dan ketiganya, menyatakan bahawa kita tidak ada pilihan. Tidak ada negara di dunia, saya tegaskan, yang berhasil kalau diizinkan Suara dan lawangan kaum itu berterusan Itu yang pertama And we have I will reiterate what was voiced out By the Secretary General We have taken the right decision And we are on the right path Tapi apa bedanya kita dengan kerajaan terdahulu? Kita tegas dengan keputusan kita melaksanakan reform. Dalam reform, ada yang takut reform, yang merasakan reform itu tidak menguntungkan kaum mereka. Tapi di kalangan yang pro reform, ada yang kurang sabar. Dan saya nak Ajak rakan-rakan gunakan kebijaksanaan. Semua revolusi dalam sejarah itu tidak berjaya kalau pimpinannya itu gopoh melaksanakan perubahan. From the French Revolution, we have learned that liberty, equality, fraternity. Itu slogan yang diterima umum. Tapi kalau dilaksanakan perubahan terlalu mendadak, ia lahirkan Robespierre dan The Reign of Terror. Dan 10 tahun setelah revolusi Perancis, nasib rakyat miskin masih kekal tidak terbela. Kerana pimpinannya bergelut, bergaduh soal reform, tidak fikir soal rakyat. Jadi bagaimana kita harus Imbangi Sejarah temuta akhir Poland Di bawah Wallachia Czechoslovakia Di bawah sahabat saya Yang menjadi presiden Menyatukan Hasrat bawa perubahan A very decent man A great writer A Nobel Laureate Tetapi gagal Czechoslovakia Berpecah jadi dua Czech dengan Slovak Hasrat dia bawa perubahan terlalu laju Menyebabkan ketegangan berlaku Apakah ini saya nak berikan alasan Untuk tidak bawa perubahan? No Dalam masa dua tahun Sudah lihat Dari segi keuangan, ekonomi Fiscal Responsibility Act Maknanya perdana menteri serah kuasa unjuran ekonomi kepada parlimen dan umumnya perdana menteri atau menteri kawangan tak mau serah kuasa itu. Kemudian kita sediakan tentang procurement act supaya dasar perolehan dan tender mesti ikut proses yang betul. Kita pindah parliamentary services act untuk memberi kebebasan kepada parlimen walaupun pembangkang menentang dengan cara berkecuali ini semua dilakukan dalam tempoh dua tahun pindaan perlembagaan yang disebutkan tadi membertamatkan kuasa wanita kerana bagi kita tidak mahu sabar parent dalam negara perlembagaan negara kita bermakna bapa mana mungkin parent jadi bapa satu orang tapi itu termasuk dalam perlembagaan. Maka kita pindah. Bapa dan ibu. Tetapi proses pindahan itu tidak mudah. Kita mesti dapat kesepakatan ke semua. Sekurang-kurangnya ada dua per tiga undi. Kena bawa rojok kepada balik raja-raja Melayu. Ada juga beberapa pendirian mereka, pandangan mereka yang harus dibawa balik kepada parlimen. Ada juga pertimbangan keselamatan ada juga bahaya dia angkut dari luar untuk mendapatkan hak kewarganegaraan kewarganegaraan sebab itu dia mengambil masa tetapi apakah kita berundur tidak kita terus ada cadangan yang saya setuju menghadkan kuasa eh, jawatan perdana menteri 10 tahun kerana kita tahu kalau sampai 22 tahun besar negara Saya setuju. Tetapi kita sedang hunding untuk mendapatkan dukungan semua parti supaya ada dua per tiga. Jangan bimbang. Kalau saya, tak mungkin lepas pada 10 tahun. Dan dah dua tahun pun dah penat dah. Tetapi saudara, dari segi bukan saya, saya malah keadilan dan PH. Kita setuju. Tapi kita harus bina, eh, ini dia yang dibincangkan soal rundingan dan kesepakatan. Kita kena terangkan dan dengar, bila ada kesediaan, dua per tiga. Kalau ada persetujuan, dua per tiga sesi akan datang, kita boleh pindah. Tetapi, jangan bawa usul kalau belum cukup kerana yang pembangkang ini apa dia kata pun, kita tak boleh percaya sebab dia boleh ubah. Fatwa dia boleh ubah ikut masa. Ini terkait juga tentang badan kehakiman. Semalam, badan peguam, majlis peguam, membawa usul untuk memastikan proses kebebasan. Saya nak jawab. Ini Perdana Menteri sekarang. Dan kerajaan ini dah dua tahun lebih. Semalam, kedua hari sudah saya bincang dengan ketua hakim negara. Saya nak tanya, kes mana yang kita campur? Keputusan mana yang saya cakap dan terbincang dengan hakim? There is absolutely no interference in judicial decisions. None whatsoever. Not even once do I speak to the judges or the CJ or any members of the judiciary and to me looking at the context cause and historical antecedents this is a major departure from the past siapa yang tidak tahu ketua hakim negara ulang alik ke pendapat perdana menteri siapa yang tidak tahu tentang laporan daripada on the independence of the judiciary yang pernah dikeluarkan pada tahun 2000-2001. Semua kita tahu. Saya dan ramai rakan-rakan sini punya pengalaman. Bagi saya itu yang terpenting. For us, do not underestimate this. Our part of our failure is failure to communicate effectively. We have done this that no previous governments have done. That the Prime Minister and the government have not compromised. ...on this principle of the independence of the judiciary... ...and have not interfered in any case involving the judges. Bagi saya, ini penting. Kita tak campur. Ada beberapa proses lain, kita bincang. Tapi kita, kita ingat, ha, ini saya nak sebut suatu hal yang agak kontroversial. Ini bukan bermakna Perdana Menteri dan Menteri itu semuanya betul. Ataupun... Ketua hakim dan hakim, -hakim semuanya betul. Mesti ada pengawasan. Mesti ada semak dan imbang. Mesti ada badan-badan. Apakah dia bayar cukai? Apakah ada prospensiti untuk rasuah? Kerana ini perkara ini pernah berlaku. Berlaku cara meluas dalam badan kehakiman. Jadi kalau tanya saya, setiap perubahan itu harus dilakukan dengan cukup berhati-hati. Yang penting kita mulakan. Apa yang kita mulakan? Jangan campur urusan badan kehakiman dalam membuat keputusan. Tetapi kita nak pastikan yang dilantik itu cukup wibawa, cukup bebas dan tidak terjerumus dengan kepentingan perniagaan dan rasuah. Nah, ini tanggungjawab kita dalam kerajaan. Sebab kita yang kena jawab di parlimen dan kita kena jawab pada rakyat. Dan kita tidak boleh bicara dan kemudian kata kami bebas tidak akan dipersoalkan Yang dia akan dipersoalkan itu Perdana Menteri dan Jemaah Menteri Oleh itu biar ada komitmen Yang pertama kebebasan badan kehakiman Tapi semua perubahan lain harus kita teliti Supaya jangan kemudian membawa kerusakan kepada sistem Kefahaman dan semangat perlembagaan Jadi saudara-saudara ada agenda lain, saya tidak bermaksud uh, ni, ucapan dasar itu oleh susah agung. Uh, tapi oleh kerana disinggung hal-hal ini, saya ingin uh, uh, ambil kesempatan jawab. Tapi saya nak bagi keyakinan begini. Kita ini bangkit baru-baru ini dengan cetusan reformasi. Dan zaman saya dalam hidup yang penuh ujian dan derita masuk pulau penjara sahabat-sahabat di sini tetap setia dan berfungsi bukan kerana individu Anwar tapi kerana prinsip yang kita pertahankan sekarang kita ditampuk kekuasaan kita tidak akan khianati amanah itu Ya, ada yang kita janjikan yang belum mampu kita tunaikan. Ada yang menemplak kerana kita janjikan tak sampai dapat dilaksanakan. Termasuk ini, Perdana Menteri 10 tahun. Kalau tanya saya, kalau kuasa mutlak saya, esok saya luluskan. Tetapi saudara tahu, bedanya saya bukan diktator. Dalam semua keputusan, saya kena gunding. Dalam semua keputusan yang memerlukan pindahan perlembagaan, saya mesti teriak dapat konsensus. Dua per tiga. Tetapi, saya ingin bagi jaminan kepada rakan-rakan saya DAP we will never compromise on the core policies and values of this country which means a democratic society, a just society, that no one person should be marginalized or discriminated against. That is our policy, and that policy remains. Jadi ini, saya nak bagi jaminan dengan suara ini, betapa sukarnya pun, kita akan dapat bersama. Dan saya ucap terima kasih sekali lagi kepada saudara Lu, dan pimpinan DAP dan juga yang bukan besar tapi tidak tidak turut bertanding kerana ini kawan-kawan lama ini sahabat-sahabat yang cukup setia saya tidak pernah bunsing kalau kain lun ni saya dan tanya kau why you see it's interesting not that i communicate with them daily or even weekly But I don't worry at all because I know they are with us as a team and committed to this struggle without compromise. You know what I mean? And I look forward to uh, working together as a team. I'm very appreciative to the fact that both of them have given strong commitments. And may I again reassure you that this principle, these policies, and this government, Madani, is here to stay and serve the people. Terima kasih. Assalamualaikum. Thank <laughs>